Industri peladangan di negara ini masih tertakluk kepada peraturan dan undang-undang sedia ada yang ditetapkan kerajaan, tegas pengerusi Majlis Pensijilan Minyak Sawit Malaysia MPOCC Muhtar Suhaili. Isu penggunaan buruh paksa tiada sama sekali. Justru Jabatan Kastam dan Perlindungan Sempadan CBP Amerika Syarikat yang menyekat import minyak sawit dan produk komoditi FGV Holdings Berhad perlu melihat situasi ini secara lebih holistik. Pelaksanaan polisi keselamatan dan kesihatan pekerja. Inilah yang kita sebutkan bahawasanya. Kita komited bahawasanya tidak ada buruh paksa, tidak ada buruh kanak-kanak. Bahkan kita perlu memastikan semua peladangan ini mematuhi Akta Immigration, mematuhi Akta Anti Pemergedangan Manusia dan Anti Penyeludupan Migran yang berkuasa di Malaysia ini, bagi memastikan tidak adanya isu-isu yang berkaitan. Selain itu, penilaian risiko perlu dilakukan bagi melihat impak kepada pihak terlibat. Ia sekaligus menambah baik perkara tersebut bagi mengelakkan isu sama pada masa hadapan yang memberi kesan kepada industri sawit termasuk peneroka dan pekebun kecil tempatan. Tambahnya, usaha Kementerian Perusahaan, Peladangan dan Komoditi menghantar laporan penuh berhubung buruh Malaysia kepada Jabatan Buruh Amerika Syarikat adalah satu inisiatif yang wajar bagi mengelakkan sekatan sawit pada masa hadapan. CBP Amerika Syarikat mengharamkan minyak sawit dan produk komoditi yang dihasilkan FGV anak syarikatnya dan sebarang usaha sama dengan syarikat tersebut di semua pintu masuk negara Amerika Syarikat berkuat kuasa 30 September. Ia atas dakwaan berlaku penggunaan buruh paksa terhadap produk sawit dan minyak sawit yang dihasilkan FGV.